Welcome back to my channel. Ikoba, ha? Sampun tun mah yo, tim. Koi, yo tenan tiro. Tenno. Ka ati dukan kuriat. Kenar iya, pilok le ya. Play, set play bintu dah. Why not? Why? Sekarang mah, panas yo. Tiada kau mana? Kau ada video na? So komen sah. Pamrek lah. Kena dah kena sewa, mahu nak wah. Jila kau yang mahu nak nanti, dah ibu dia, kamu pok kenyat. Kerja kan itu pok. Karena tu kerja. Mau tar lah nasi nak. Ratara. Ratara. Mudi ratara lah, pui pui baik. Ji. Thank you.
sak. Jadah. Ade ke pernah selatan yuk dok revisi. Jar. Chili. Ai là xuất phát. Look. Di kaum landung. Thank you.
jangan sih lah. Duh. Jangan sih lah. Kalau